Dia lain masuk neraka lah. ada jenis orang macam ni. Ya, saya kata tak apa lah. kita raihkan khilaf. Tak. dengan jenis. Jenis tak terlalu buat kerah pedah dia macam tu lah. Eh, tak boleh Ustaz. Eh. kita kena ubah juga. Ini bukan yang Nabi SAW ajar. Tak apa Tuan-tuan -tuan, ya. -tuan, eh? ha, jadi disunatkan kepada kita ni. Lepas sahaja azan tuan-tuan. Jangan tinggal selawat ke atas Nabi SAW. Dan jangan tinggalkan doa ke atas. Eh, doa eh, azan kerana doa azan ini memang sabit dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam wajibkan diri Nabi untuk memberikan syafaat. Sebab itulah sebanyak mana azan yang kita dengar tuan-tuan jawab. Ya. Kita nak mai sini dengar dah radio. Ha? Perak FM dah azan dah. Habis azan tu pun kita kita Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Mai ke masjid baru dengar habis azan pun kita baca doa juga Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah baca je banyak tuan-tuan. Ya. Eh? Begitu juga kita ke mana muadzin habis saja iqamah. Habis iqamah kita pun Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah walaupun sebenarnya di situ tak ada doa pun. Ya eh? sebenarnya situ tak ada doa. Tapi dah perbanyakkanlah sebab kita mengambil dalil yang umum daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam banyakkan doa. Selepas sebab azan mudah-mudahan kita tergolong daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik selesai itu tambahan sedikit daripada muallif berkaitan dengan isu azan. Ha, ini baru kita nak masuk matan tuan-tuan berkaitan dengan rukun-rukun wuduk. Baik kata muallif faslun furudul wudu sittatun. An-niyatu wa ghaslul wajhi wa ghaslul yadain ma'al midaini ma'al mirfaqaini wa mashu shay'in min ar-ra'si wa ghaslu rijlaini ma'al ka'baini wat rukun rukun wudu itu kata mu'alif ada ada enam yang pertama niat yang kedua membasuh muka bukan menyapu muka membasuh ghaslu ghaslu ni pada membasuh muka Kemudian yang ketiganya iaitu adalah membasuh kedua tangan sampai ke siku. Kemudian yang keempatnya iaitu adalah menyapu kepala. Kemudian yang kelimanya membasuh kedua kaki sehingga ke buku lali. Dan rukun yang keenamnya iaitu adalah ter tertib. Ini insyaAllah kita sudah maklum. Eh, rukun wuduk ni ada berapa? Ada ada enam. Kalau kita tengok dalam kitab jawi lama, orang tua-tua kita ada mengaji dengan cara empat basah, dua kering. Empat basah, dua kering. Apa dua kering tu? Niat dan juga tertib. Yang basah, yang mesti kena basah muka, tangan, kepala dan juga dan juga kaki. Tunggu-tunggu -tung kita mengapai dulu lah. Empat basah, dua kering. Ya, hari ni kita mengapai enam je lah niat kena ya, basuh muka, tangan, kepala, kaki dan dan juga ter tertib. Jadi rukun wuduk ni tuan-tuan dia ada dia ada enam sahaja. Kalau di dalam mazhab Maliki dia ada tujuh. dia tambah satu lagi dalam mazhab Maliki. Yaitu apa dia? Yaitu adalah dengan menyelat-nyelat dan juga menggosok-gosok. Rukun. Ni tambah aje lah tuan-tuan yang duduk pening kepala ni dalam mazhab Maliki lah. Mazhab Maliki menyelat-nyelat tu. Ha, menyelat-nyelat ni hukum dia adalah wajib ketika mana berwuduk tapi dalam masa itu, hukum dia sunat je. Yeah. Maksudnya kalau tak gosok pun kita duduk basuh tangan tu tak gosok pun tetap sah wuduk kita. Yeah. Sebab tu kalau kita buka pilih air tu, buka pilih air kita tala muka belah bawah tu, tak gosok pun sah wuduk kita. Okay. Yeah. Kita buka pilih air tu, kita basuh kaki, kita sepak air tu sebagai contoh. Macam tu je kita buat ni. Yeah. Sampai ke buku lali. Sah ke tak sah? Sah. Tapi dalam mazhab Maliki, dalam mazhab Maliki dia ada satu lagi tambah rukun yang ketujuh iaitu adalah mesti digosok. Gosok tu hukum dia adalah rukun dia adalah wajib. Jadi dalam mazhab mazhab Maliki, tapi dalam mazhab itu hukum dia adalah hukum dia adalah sunat sahaja. Berikut tuan eh? jadi rukun wuduk ni kata muallif ada ya, eh? ada enam. Baik yang pertama, kita tengok satu-satu tuan-tuan. Yang pertama iaitu adalah niat. Rukun yang pertama iaitu adalah ni, niat. Tak ada niat tak sah wuduk kita. Ini berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu wa innamal likulli imri'in ma Sesungguhnya setiap amalan itu mestilah disertai dengan niat dan setiap seorang dia berdasarkan kepada niat masing-masing. Jadi setiap amalan kita ni mesti kena ada niat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi wuduk ini juga dia adalah sebahagian daripada perbuatan kita, perbuatan syariat. Jadi dia mestilah disertai dengan disertai dengan dengan niat. Perbuatan-perbuatan ibadah kita ni, ayah-ayah ibu-ibu dia ada dua. Dia ada perbuatan ibadah yang disebutkan sebagai ibadah yang umum. Kena niat, ya kena niat. Sebab apa kena niat? Nak jadikan perbuatan tu berpahala. Kita nak kencing, kita nak berak tuan-tuan, ada niat tak? Kita tak ada niat lalu ni kita, kita main lepas aja. Ya, eh, tak ada niat. Menit ni apa ustaz? Kata ulama di antaranya Al Imam An-Nawawi menyebutkan walaupun sekecil-kecil ibadah kita buat kena ada niat. Kena ada niat. Supaya apa dia benda tu sebut jadi jadi pahala. Kita pakai jam tuan-tuan. Agak-agak kita ada berniat tak waktu kita pakai jam. Selalu kita tak niat kita sarung je. Betul. Tapi pakai jam pun kena niat. Niatlah apa yang tuan-tuan niat supaya apa dia supaya pakai jam tu dia jadi pahala. Niat dengan tujuan apa dia? Ya Allah aku nak jaga masa. Ya Allah aku nak solat pada awal waktu. Sebab tu aku pakai jam. Niat mudah-mudahan bila pakai jam tu dia jadi jadi pahala. Begitu juga kita pakai selipar, kita pakai kasut, kita pakai pakaian. Ni kebiasaan selalunya kita tak ada niat. Jadi rugi. Takut apa dia? Perbuatan tu tak jadi pahala. Sebab tu kata ulama, pada ibadah-ibadah yang umum ini perlu ada niat dengan tujuan apa dia supaya benda tu jadi pahala. Ada satu lagi ibadah disebutkan sebagai ibadah yang khusus. Yeah? Ibadah yang khusus apa dia? Solat, haji, puasa pada bulan Ramadhan, zakat. Ini ibadah-ibadah yang khusus. Ibadah-ibadah yang khusus sebab apa kena ada niat? Supaya nak jadikan ibadah itu sah. Termasuklah kita ke mana kita nak solat, sebab apa kita nak kena ada niat? Qasad, ta'rid ta'yin ta tu. Sebab apa dia? Supaya nak jadikan solat itu sah. Kalau solat tak ada niat, bermaksud solat kita tidak tidak sah. Sebab tu bila mana kita membicarakan berkaitan niat ni tuan-tuan, ayah-ayah ibu muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, niat ini dia mesti qasad. Ini kita mengaji Kita baiklah dia sebutkan sebagai qasad. Qasad ni apa tuan-tuan? Dia mesti berlaku di hati. Qasad tu. Niat dia bukan di mulut. Tuan-tuan, kita usalli faradhan maghribi salasa raka'atin. Sebagai contoh, itu bukan niat lagi. Itu kita hanya melafazkan bukan niat. Niat tu di mana? Niat tu adalah di niat tu adalah di hati. Niat tu adalah di hati, tuan-tuan. Tetapi tuan-tuan, ayah-ayah habibu muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ni pun kena ingat juga. Bukan semua yang terlintas di hati dikira sebagai niat. Ini dah start pening lah. Ya? Yeah. Selalu kita ingat niat ni di hati. Betul, niat di hati. Tapi bukan semua yang terlintas di hati, yang lalu di hati, dikira sebagai niat. Sebab tu lama menyebutkan kepada tuan-tuan, segala bisikan ataupun perkara yang terlintas di hati, boleh jadi pada lima perkara. Ada yang disebutkan sebagai hajisun. Ada yang disebutkan sebagai khatirun. Ada yang disebutkan sebagai hadisun nafsi. Ada yang disebutkan sebagai hamun. Ada yang disebutkan sebagai al-azam. Rupanya apa yang berlaku di hati, lintasan di hati ni, tuan-tuan, ayah-ayah ibu, dia ada lima lintasan. Daripada lima tu, dua dikira sebagai niat. Tiga lagi tak dikira sebagai sebagai niat. Dia sekadar lintasan di hati sahaja. Apa lima tu tuan-tuan? Lima perkara tersebut. Yang pertama, iaitu adalah disebutkan sebagai disebutkan sebagai apa tu tuan-tuan hajisun hajisun ni pada tuan-tuan iaitu adalah dia sekadar melintas saja tapi dia bukan niat kadang-kadang kita masuk ke masjid tengokkan belikat kawan tu cantiknya kan? kita tak sebut tapi dalam hati dia dendah cantik punya kat dia tu tuan-tuan berniat saja aku berniat cantik kan belikat dia itu bukan niat dilintasan saja pada tuan-tuan bila mana dia berlaku sekadar lintasan sahaja itu tak kira sebagai niat walaupun lintasan tu baik ataupun buruk dia tak kira pahala, tak kira dosa boleh faham tu tuan? Tu, tuan masuk ke dalam masjid, nampak kawan tu mata dia sepek sepek je mata dia tak sebut pun, tak sebut, tapi dia terlintas sepek je mata dia ataupun kemek je hidung ni. benda tu kalau kita sebutkan dia, agak dia menampau kita sepek je mata dia Huh? dia marah. Bila kita sebut tu berdosa lah. Tapi bila mana lintasan tu berlaku, lintasan berlaku, eh, sepek je mata dia. Dia berlaku macam tu, tuan-tuan. Tak ada dosa. Dia sekadar lintasan. Ha, ini apa yang berlaku di hati. Lintasan yang pertama ni disebutkan sebagai Haji Sun. Dia bukan niat. Bahkan tak ada dosa dan juga tak ada tak ada pahala. dia ada lima. Tu yang pertama, tuan-tuan, yang disebutkan sebagai ha, Haji Sun. Kemudian yang kedua pada tuan-tuan, yang kedua disebutkan sebagai khatirun. Khatirun ni apa ya, dia tuan-tuan? Insya-Allah kita sambung pada pertemuan akan datang wallahu taala alam. Boleh tuan-tuan eh? Sebab niat nanti kita tak selesai lagi. Bab ni nanti kita akan sambung lagi pada jenis lintasan yang berlaku dalam hati, jenis yang kedua. Insya-Allah sebab ni yang ni pun kita kena jelas juga sebab ada lintasan yang tak dikira sebagai niat. Boleh tuan-tuan eh? Insya-Allah kita sambung pada pertemuan akan datang wallahu taala alam akan datang untuk satu tuan ni. Insya-Allah ada nanti jadi tuan-tuan kita sambung. Wallahu taala alam juga sangat tu tuan-tuan pertemuan kita pada malam ini mudah-mudahan Allah kurniakan rezeki kefahaman beragama kepada kita dan juga mudah-mudahan diberikan kekuatan kepada kita untuk beramal daripada apa yang kita bincangkan sedikit pada malam ini. Terima kasih ayah-ayah, ibu-ibu, muslimin-muslimat yang hati Allah Subhanahu wa taala atas kehadiran perhatian Jazakumullah khairan jazak. Terima kasih banyak-banyak. Ana uhibbukum fillah. Saya sayang tuan-tuan, ayah-ayah, ibu-ibu kerana Allah Subhanahu wa taala. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum